Raja Nazrin Shah telah diputerakan pada 27 November 1956 di Pulau Pinang. Baginda adalah putera sulung kepada 5 adik-beradik, terdiri daripada Yang Teramat Mulia Raja Azurin, Yang Teramat Mulia Raja Ashman Shah, Yang Teramat Mulia Raja Elina, dan Yang Teramat Mulia Raja Yong Sofia. Yang Teramat Mulia Raja Ashman Shah telah mangkat pada 30 Mac 2012 ketika berusia 54 tahun. Baginda memulakan alam persekolahan di Sekolah Kebangsaan Jalan Kuantan, Kuala Lumpur pada tahun 1963. Dan menyambung pelajaran baginda di Sekolah Menengah Kebangsaan St. John Institution, Kuala Lumpur sehingga tingkatan 2. Pada usia 13 tahun, Raja Nazrin Shah telah berangkat ke London untuk mengikuti pengajian menengah di Leys School, Cambridge. Baginda meneruskan pengajian di peringkat tertiary di Oxford University dan berjaya memperolehi ijazah sarjana muda falsafah, politik dan ekonomi. Setelah memperolehi ijazah pertama, Raja Nazrin Shah berkhidmat sebagai pegawai eksekutif Petronas dari tahun 1979 hingga 1983. Raja Nazrin Shah selanjutnya melanjutkan pelajaran di peringkat ijazah lanjutan dan memperolehi ijazah sarjana pentadbiran awam daripada Kennedy School of Government, University Harvard dan ijazah kedoktoran falsafah dalam bidang ekonomi, politik dan kerajaan daripada University Harvard. Paduka ayahanda baginda dimasyhurkan sebagai Sultan Perak ke-34 pada 3 Februari 1984 dengan gelaran Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Azlan Muhibbuddin Shah. Istiadat pertabalan Sultan Perak ke-34 telah berlangsung pada 9 Disember 1985. Pada 16 Februari 1984, Raja Nazrin Shah telah dimasyhurkan sebagai Raja Kecil Besar Perak. Baginda telah menyerlahkan watak seorang putera raja yang berwibawa, ramah mesra serta amat prihatin terhadap kehidupan rakyat dan sentiasa memberikan perhatian kepada kehidupan rakyat jelata. Tanggal 15 April 1987, susulan kemakatan Duli Yang Teramat Mulia Raja Muda Ahmad Saifuddin ibni almarhum Sultan Iskandar Shah, Yang Teramat Mulia Raja Nazrin Shah dimasyhurkan sebagai Duli Yang Teramat Mulia Raja Muda Perak Darul Rizwan. Duli Yang Teramat Mulia Raja Nazrin Shah telah diijab kabulkan dengan Tuanku Zara Salim di Istana Iskandaria, Bandar Diraja Kuala Kangsar, Perak pada 17 Mei 2007. Pada 18 Mei 2007, Tuanku Zara Salim telah dimasyhurkan dengan gelaran Duli Yang Teramat Mulia Raja Puan Besar Perak.
susulan kemangkatan Duli Yang Mahamulia Paduka Seri Sultan Azlan Muhyiddin Shah pada 28 Mei 2014, Dewan Negara Perak yang bersidang pada hari yang sama telah sebulat suara bersetuju melantik Duli Yang Teramat Mulia Raja Nazrin Shah sebagai Sultan Perak ke-35. Pada 29 Mei 2014, Raja Nazrin Shah telah dimasyhurkan sebagai Sultan Perak ke-35 dengan gelaran Sultan Nazrin Mu'izzuddin Shah. Bismillahirrahmanirrahim. Adalah kita, Raja Nazrin Shah, ibni almarhum Sultan Azlan Shah, bersumpah dengan wallahi wa billahi wa tallahi bahawa kita mengaku memerintah negeri Perak Darul Ridwan dan sekalian takluk kajahannya menurut perlembagaan negeri Perak dengan adil mengikut hukum Allah. Pada 12 Jun 2014, Baginda menzahirkan titah sulung atas nama Sultan Perak Darul Ridwan ketika memperkerusikan mesyuarat Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak. Semasa bertitah, Baginda menegaskan Islam amat mengutamakan keadilan, mementingkan keharmonian, menganjur perdamaian dan sama sekali tidak membenarkan perlakuan berunsur penindasan. Pada 20 Jun 2014, Baginda mempengerusikan mesyuarat Dewan Negara Perak buat pertama kalinya selepas dimasyhurkan sebagai Sultan. Baginda telah bertitah agar ahli-ahli Dewan Negara Perak menyembahkan sebaik-baik nasihat dan tidak dirahsiakan sebarang kebenaran betapa berat untuk lidah mengucapkannya dan betapa pahit sekalipun agar Baginda dapat menyempurnakan amanah dengan sempurna dan tidak dikhayalkan dengan mimpi indah. Pada 30 Jun 2014, bersamaan 2 Ramadhan 1435 Hijriah, Baginda telah berangkat merasmikan Masjid Tuh Puan Halijah Batu Gajah. Rumah Allah ini merupakan bangunan pertama yang dirasmikan oleh Baginda atas nama Sultan Nazrin Mu'izzuddin Shah. Pada 13 Ogos 2014, Duli Yang Mahamulia Sultan Nazrin Mu'izzuddin Shah dengan perkenan Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong telah dimasyhurkan sebagai Chancellor Universiti Melaya. Semasa menyampaikan watikah lantikan ahli-ahli Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak pada Februari 2015, selaku Ketua Agama Islam Negeri, Baginda menitahkan semua majlis rasmi istana dan kerajaan negeri hendaklah dimulakan dengan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran.
Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Sultan Nazrin Muizzuddin Shah selaku Kolonel Yang Dipertua Regimen Jurutera Diraja Tentera Darat. Pada 11 Februari 2015, Baginda berkenan berangkat melawat 4 skuadron Regimen Jurutera Diraja Tentera Darat di Campsite Sirajuddin, Gemas, Negeri Sembilan. Baginda buat pertama kalinya telah mempengerusikan mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-237 di Istana Negara yang berlangsung pada 10 hingga 12 Mac 2015. Pada 31 Mac 2015, Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Sultan Nazrin Muizzuddin Shah dan Duli Yang Maha Mulia Tuanku Zahra Salim berangkat buat pertama kalinya atas nama Sultan dan Permaisuri Perak untuk merasmikan pembukaan rasmi mesyuarat pertama penggal ketiga Dewan Negeri Perak Darul Ridwan yang ke-13. Paduka Sri Sultan Nazrin Muizzuddin Shah mencemar duli berangkat memeriksa pasukan kawalan kehormatan yang terdiri daripada pegawai dan anggota batalion pertama pasukan gerak am Brigad Utara Ulu Kinta. Adalah menjadi hasrat beta untuk Dewan Negeri Perak ini menjadi Dewan Negeri yang dapat dijadikan kebanggaan rakyat negeri. Dewan Negeri yang dijadikan contoh rujukan dari segi prosiding, kualiti perbahasan serta tata kesopanan ahli Dewan. Berdasarkan profil ahli-ahli Dewan ini, dianggotai oleh barisan profesional dan pemimpin-pemimpin politik yang kaya dengan pelbagai pengalaman. Kelulusan profesional dan khazanah pengalaman itu hendaklah dijelmakan dalam bentuk perbahasan yang mencerminkan kematangan dan kebijaksanaan, mengupas perkara-perkara utama dan menganalisis dasar-dasar penting
secara rasional. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, beta dengan ini merasmikan mesyuarat pertama penggal ketiga Dewan Negeri Perak Darul Ridwan ke-13. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baginda adalah ketua keluarga, seorang suami dan bapa kepada putera dan puteri. Baginda berdua telah dikurniakan seorang putera, Raja Azlan Muzaffar Shah pada 14 Mac 2008 dan seorang puteri, Raja Nazira Safia pada 2 Ogos 2011. Keluarga diraja yang bahagia lagi sejahtera, rukun lagi harmoni, menjadi contoh teladan kepada rakyat jelata negeri kita. Sikap penyayang dan mudah didekati menggambarkan sifat kemuliaan baginda berdua. Baginda sentiasa bertegur sapa, bertanyakan khabar serta mengambil berat kehidupan rakyat baginda di segala peringkat. Baginda dan Raja Permaisuri Perak senantiasa mempamerkan sikap kemesraan dan keramahan ketika bersama rakyat jelata. Di mana jua pasangan diraja ini berangkat mencemar duri, baginda berdua dikerumuni rakyat untuk bersalam dan bergambar. Tuanku Paduka Sri Sultan Muizzuddin Shah dan Tuanku Zara Salim menjadi payung naungan rakyat negeri Perak, terus disanjungi dan berada rapat di hati rakyat seluruh negeri Perak Darul Ridwan. Daulat Tuanku.